Tun Dr. Mahathir Mohamad mengakui ada sesetengah pihak yang masih terikat dengan Datuk Seri Najib Tun Razak yang kini sinonim dengan gelaran Bosku. Pengerusi Pakatan Harapan itu mahu mereka memikirkan semula kesetiaan terhadap bekas Perdana Menteri itu. Mereka yang masih lagi terkungkung dengan Bosku. Bosku. Yang masih lagi setia kepada Bosku ini, fikir baliklah. Tahukah perkataan bos ini? Perkataan bos ini datang daripada Amerika Syarikat. Di zaman dulu, Amerika Syarikat ini dikuasai oleh orang kulit putih. Pekerjanya adalah hamba-hamba yang dibawa daripada Afrika, kulit hitam. Apakah nama yang diberi oleh kulit hitam kepada apa nama pemilik mereka? Mereka panggil bos. Jadi kalau kita panggil bosku, bermakna awak jadi hamba kepada bos. Okay, kita dah merdeka lah. Nak jadi hamba lagi kah?